الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح لهذه الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين وتركنا الحجة البيضاء ليلها كنهارها ولا يزيغ عنها إلا هالك اللهم صل على محمد وعلى آل محمد أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فعليكم بجماعة المسلمين فإن يد الله مع الجماعة فإن يد الله مع الجماعة فمن شد شد في النار فيا أيها المؤمنون أوصيكم ونفسي بتقوى الله اتقوا الله حق تقاته لعلكم تفلحون قال الله عز وجل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون قال الله عز وجل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة أصحاب الجنة هم الفائزون قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النهر الكوثر نهر في الجنة ماؤها يجري على اللؤلؤ طعمها أحلى من العسل لونها أبيض من اللبن من شرب منه شربة هنيئة لا نجمع بعدها أبدا وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر بقلب البصر وهي سيدان جمعة أهل سرقة sekalian marilah sama-sama kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan kita kerja segala sungguh eh Allah Ta'ala perintah suruh kita buat gapo, Nabi kita suruh buat gapo, kita buat benda tu. Dan kita pakat-pakat ingat benda-benda yang dilayak oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala yang tidak dibuat oleh Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam. Sesungguhnya dalam Islam adalah agama tauhid, agama akidah yang berpegang teguh dengan Al-Quran dan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa-siapa yang beramal betul dengan Al-Quranul Karim, betul dengan hadis-hadis sahih, beribu-ribu hadis, maka betullah dia. Itulah hakikat jalan dalam agama Islam. Ialah daripada Quran dan hadis.
dan apa yang telah diamal oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Barang yang tidak dibuat oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ataupun tak serupa ataupun tak betul dengan amalan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka amalan itu tak betul. Amalan itu akan membawa kepada neraka wal iyad billah min dar. Amalan yang betul dengan amalan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itulah amalan menuju kepada syurga. Syurga pertama kalinya Allah Taala menjadikan syurga dan neraka. Allah Taala jadi tuan bagi syurga dan neraka. Dan Allah Taala izin bagi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam masuk syurga dulu daripada siapa-siapa dia lagi. Dengan Nabi Adam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masuk syurga dulu. Dengan Nabi Ibrahim, dengan Nabi Nuh, dengan Nabi Musa, dengan mana-mana nabi, dengan mana-mana malaikat, Nabi kita lah awal-awal orang masuk syurga dulu. Seolah-olah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam masuk syurga itu dibuka pintu di dalam syurga. Kita tengok di negara kita ini, kalau kerja besar-besar, najuk mai buka. Orang besar-besar mai buka, rata menteri mai buka. Tetapi dalam syurga Allah Taala izin kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam masuk dibuka. Masuk dibuka ni masuk di dulu sebelum daripada orang lain. Sebelum daripada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam nak masuk syurga, Allah Taala tak izin kepada siapa-siapa dia. Nabi kita lah sallallahu alaihi wasallam orang yang mula-mula, orang awal-awal masuk syurga. Lepas pada tu Nabi kita royak sallallahu alaihi wasallam awwalu man dakhala al jannah min ummati bi ghairi hisab, Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Awal-awal orang masuk syurga daripada umatku lepas daripada aku ni dengan tanpa hisab ni ialah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Itulah wahai sidang Jumaat ahli syurga sekalian, menunjukkan bahawa setiap amalan kita ni kena serupa, kena betul dengan amalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Akidah kita, bagaimana kita, tauhid kita kena serupa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau tak serupa dengan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah Taala tak terima dan belum tentu jelas nyata tak boleh masuk syurga sama sekali kalau tak serupa amalan kita dengan amalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebab itu banyak orang takwil, tak apa dia nabi, kita bukan nabi. Tujuan Allah Subhanahu wa taala utuskan nabi adalah untuk kita tiru amalan dia. Tiru amalan dia, gerak diri dia. Nabi kita makan, kita makan. Nabi kita minum, kita minum. Nabi kita semayang malam, kita semayang malam. Nabi kita beristeri, kita beristeri. Nabi kita bersiap, kita bersiap. Nabi kita berhaji, buat amalan haji di Makkatul Mukarramah. Kita juga buat haji di Makkatul Mukarramah. Semua setiap amalan kita nak bersumpah dengan amalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebab itulah Allah Ta'ala tak ada pilih Nabi daripada kalangan malaikat. Tak ada pilih Nabi daripada kalangan binatang, daripada syaitan, daripada jin. Tetapi Allah Subhanahu Wa Ta'ala pilih Nabi itu di kalangan manusia. Di kalangan manusia. Supaya mudah bagi kita nak turut amalan dia. Kerana malaikat tak ada pilih Allah. Pak Nabi kita sallallahu alaihi wasallam bini, maka itu adalah sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nak bagi mudah kita turut, kita dah tak boleh lagi. Tak apa dia Nabi. Allahu Akbar. Tujuan hatta Nabi wakbar. Tujuan nak bagi kita turut Nabi. Tujuan Nabi itu Rasul.
Tujuan Rasul itu adalah manusia. Tujuan manusia itu sebagai contoh, sebagai teladan kepada kita, nak we mudah kita turut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tu pun Nabi Allah Taala pilih di kalangan manusia. Dok tak we lagi dok nak turut. Kebo tu, kebo ni. 1001 macam tak we manusia hak tak apa turut Nabi. Tu belum tentu Allah Taala tak pilih Nabi di kalangan malaikat. Kalau malaikat turut lagi tak boleh kita tiru langsung. Gano. Wei perangai dia tak serupa dengan kita. Sebab itulah Allah Taala pilih Nabi Rasul di kalangan manusia. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa rafa'na laka dzikrak. Allah Taala pilih Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sama dengan dia nasbah 25 syahadah. Tak sah kita mengucap 25 syahadah kalau hanya sebut nama Allah. Asyhadu an la ilaha illallah saja tak sah. Kena sebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku bersaksi bahawa tiada Tuhan melainkan Allah. Dan aku bersaksi bahawa Nabi Muhammad itu adalah Rasulullah. Kena sebut juga nama Nabi Muhammad kita. Allahu Akbar. Itulah dalam arti kata asyhadu an la ilaha illallah, aku bersaksi bahawa tiada Tuhan melainkan Allah. Maknanya tauhid tidak syirik. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, dan aku bersaksi bahawa Nabi Muhammad itu adalah Rasulullah. Maknanya sunnah tidak ada bid'ah. Tauhid tidak syirik. Sunnah tak ada bid'ah. Ni kita tauhid-tauhid syirik benar. Kita sunnah-sunnah bid'ah benar. Allahu Akbar. Itu tak kena dengan cara Nabi sallallahu alaihi wasallam. Itulah yang kita pasti kena faham. Wahai saudara-saudara, sidang jemaat ahli syurga sekalian. Barulah kita boleh masuk syurga Allah Subhanahu wa taala. Allah Taala wajah kata tak sama di antara ahli nar, ahli neraka dengan ahli syurga tak sama. Walaupun rupa parah ni serupa. Rupa parah ni serupa. Ahli syurga mata dua tis. Ahli neraka mata dua tis juga. Ahli syurga tengok dua. Ahli neraka tengok dua juga, tangan dua, kaki dua, sumpah apa. Misalnya Nabi Ibrahim dengan Namrud. Nabi Ibrahim seorang manusia, rupa seperti kita ni. Ada hidung, ada mata, ada telinga. Namrud pun sepatu juga. Ada hidung, ada mata, ada telinga. Tapi baik perangnya hijau tak sama. Hijau Nabi Ibrahim dakwah kepada Allah Subhanahu wa taala. Hijau Namrud menentang Allah Subhanahu wa taala. Hijau Nabi Ibrahim bawa manusia pergi pada Allah Taala, pergi pada syurga. Hijau Namrud bawa manusia pergi pada neraka menentang Allah Subhanahu wa taala. Hijau masing-masing. Sebab itulah Allah Taala royak kata tak serupa, tak sama. Ahli syurga dengan ahli neraka ni tak serupa. Kita tengok Nabi Musa alaihi salam dengan Fir'aun. Serupa. Nabi Musa ada dua kaki, Fir'aun ada dua kaki. Nabi Musa ada dua tangan, Fir'aun ada dua tangan. Tapi Nabi Musa membawa manusia menuju kepada syurga Allah Subhanahu wa taala. Fir'aun membawa manusia pergi pada neraka. Tak sama tuju tu. Tak sama tuju Fir'aun ahli neraka. Allahu Akbar. Nabi Musa ahli syurga. Sebab itulah Allah Ta'ala royak jelas-jelas di dalam Al-Quranul Karim. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. La yastawi ashabun nar wa ashabul jannah. Tak sama Allah Ta'ala kata. Di antara ahli neraka dengan ahli syurga tak sama. Ashabul jannah
الجنه هم الفائزون. اهل الشرك البحقيو بحقيو اهل الشرك ما لا عين رات ولا اذن سمعت ولا خطر بقلب البشر. اهل الشرك dapat menikmati di dalam syurga. Allahu Akbar. Tak biasa tengok. Mata kita tak biasa tengok. Gapo yang ada di dalam syurga. Sebelum ni, di atas dunia ni kita tak boleh tengok. Wala udhunun sami'at. Dan tak boleh dengar dengan telinga. Benda yang ada di dalam syurga. Wala khatira biqalbil basar. Dan tak biasa terlintas di hati manusia. Kata gapo gambar syurga belah mana. Allahu Akbar. Itu nikmat. Allahumma ja'alna min ahli jannatil firdausil a'la. Ya Allah, jadikanlah kami daripada ahli syurga yang maha tinggi. Syurga firdaus. Wala taja'alna min ahli na'. Janganlah kami jadi kami daripada ahli na'. Sesungguhnya kita hidup di atas dunia ini. Kalau kita mati, tak boleh masuk syurga. Rugi besar kita. Itu hakikat kerugian manusia. Yang Allah Ta'ala beri kelebihan di atas dunia ini. Seperti Fir'aun, beri bekat ini. Seperti Korun, beri sekaya-kaya manusia. Tak ada dah nak beri kaya lebih pada Korun. Semenjak daripada Allah Ta'ala menjadikan manusia Nabi Adam hingga sampai pada gulung langit bombing hari kiamat esok. Manusia yang paling kaya nak pergi kaya lebih daripada Korun tak ada Allah. Tapi Allah Ta'ala ini hanya kekayaan di atas dunia. Allah Ta'ala ta'ui syurga kepada Korun. Allah Ta'ala ta'ui syurga kepada Fir'aun. Tetapi wilayah yang tinggi di atas dunia ini. Dan kekayaan yang banyak kepada Korun di atas dunia ini. Apa bedah kita ada harta banyak, mati tak boleh masuk syurga. Apa beda kita ada pangkat tinggi, disanjung tinggi oleh manusia. Tetapi apabila kita mati masuk neraka. Allahu Akbar, tak ada beda segala kita. Kerana neraka itu lebih panas daripada api yang ada di atas dunia 70 kali ganda. Neraka lebih panas daripada api yang ada di atas dunia ini 70 kali ganda. Menurut hadis yang sahih. Seberat-berat ahli neraka ialah Fir'aun. النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب. الله تعالى وأولينا إسم تفتي أشد العذاب bagi Fir'aun dan keluarganya. Allah Ta'ala tak ada wa'ri isik tafdir asyaddal azab, seberat-berat azab ialah Fir'aun, Allah dan keluarga dia. Allah Ta'ala wa'i ayat tunggal ni, ayat tunggal dalam Quran kata seberat-berat ahli neraka nasbah azab dia ni ialah Fir'aun dan keluarga dia. Allah serenya-renya ahli neraka Abu Talib jijak balu api neraka kelenggok otak di atas kepala. Allah Abu Talib tu dia pak ngakin api. Buat apa boleh dia duduk di pekat kata segini-gini ahli neraka. Sampai dia bela Nabi kita Muhammad SAW. Apakah dia mujat? Tak ada mujat. Apakah dia turut amalan Nabi? Tak turut. Apakah dia turut perintah Allah? Tak turut. Tapi sebahagia-sebahagia daripada tu, misalnya bela Nabi itu ada kebaikan bagi dia. Dengan sebab itulah Allah Ta'ala wirini daripada kandangnya ahli neraka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور وما الحياة الدنيا إلا متاع
متاع الغرور. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل مني ومنكم تلاوته إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المجرمون. أما بعد، فيا أيها المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، اتقوا الله حق تقاته لعلكم تفلحون. قال الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. قال الله عز وجل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى علي واحدة صلى الله عليه عشرة. Siapa siapa dia yang selawat di atasku, di atas Nabi sallallahu alaihi wasallam satu kali, Allah Taala selawat pada orang itu 10 kali. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا ربنا لا نشرك به شيئا، لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقا من بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تجعل فينا شقيا ولا محروما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. يا الله يا Tuhan kami، ampunkanlah dosa-dosa kami يا الله. Kami banyak dosa يا الله. Kami lemah يا الله. Kami makhlukmu yang hina يا الله. Engkaulah Tuhan syurga neraka ya Allah. Engkaulah Tuhan langit bumi ya Allah. Engkaulah Tuhan dunia dan akhirat ya Allah. Ampunkanlah dosa-dosa kami ya Allah. Kami banyak dosa ya Allah. Kami lemah ya Allah. Engkaulah yang kuat ya Allah. Engkaulah yang Rabbul Alamin ya Allah. Engkaulah yang memiliki kerajaan malakut ya Allah. Para malaikat menjadi tenteramu ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa-dosa kami, ya Allah. Kalau engkau tidak mengampunkan dosa-dosa kami, ya Allah, maka termasuklah kami dalam gulungan orang yang rugi, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, harumkanlah pada hari mati kami, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, dapatlah kurnia kepada kami ini taubat sebelum kami mati, ya Allah. Seperti mana kami diperanakkan oleh ibu kami baru-baru ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, masukkanlah kami ke dalam kubur dalam keadaan mulia ya Allah. Janganlah engkau jadikan dalam kubur kami gelap ya Allah. Cerahkanlah kubur kami ya Allah. Janganlah engkau jadi kubur kami busuk ya Allah. Harumlah kubur kami ya Allah.
Janganlah engkau jadikan dalam kubur kami sempit, ya Allah. Luaskanlah kubur kami, ya Allah. Bangkitkanlah kami daripada kubur kepada mahsyar, ya Allah. Dalam keadaan mulia seperti para rasul dan para nabi, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, engkau menghimpunkan sekalian manusia di padang mahsyar, ya Allah. Matahari di atas kepala manusia, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, payungilah kami dengan payungan arasmu, ya Allah. Janganlah engkau azab kami di waktu berhimpun di padang mahsyar, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, langkahkanlah kami akan titik sirat dengan seperti kilat, ya Allah. Kurniakanlah kepada kami catatan tangan kanan, ya Allah, sebagai tekad surga, ya Allah. Jauhilah kami daripada azab, ya kau, walaupun satu minit, ya Allah. Kami tak bermaksud neraka, ya Allah. Kami nak masuk surga tanpa hisab bersama dengan para rasul dan para nabi, ya Allah. Kurniakanlah nikmat di dalam surga kepada kami, ya Allah. Kenderaan burung hijau di dalam surga sebagai kenderaan yang beliau, ya Allah. Kurniakanlah kepada kami, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami semua ini dilepaskan daripada azab neraka-Mu, ya Allah. Jauhilah daripada segala azab-Mu, ya Allah. Segala azab dunia dan segala azab akhirat, ya Allah. Masukkanlah kami ke dalam surga tanpa hisab bersama dengan para rasul dan para nabi, ya Allah. Allahumma ja'alna min ahli jannatil firdausil a'la wa la taj'alna min ahlinna. Allahumma ja'alna mimman yut'illah war rasul fa ulaika ma'al ladina an'ama Allahu 'alaihim من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم اجعلنا ممن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. اللهم اجعلنا من أوليائك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين آمنوا وكانوا يتقون. اللهم اجعلنا من أهل الجنة الفردوس الأعلى ولا تجعلنا من أهل النار. اللهم إنا نسألك الدرجات العلى عندك في الدارين. اللهم إنا نسألك جنة ونعيمها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.